Oke okay guys, ini British Shorthair guys. Kucing British, makannya tuh donat. Tuh, donat and keju. Cuil dulu sih. Tuh, British Shorthair. British kan artinya Inggris ya. Shorthair bulu pendek. Lihat muka dulu, lihat muka. Lihat muka. Pusing orangnya. Kita lihat muka, lihat muka. Nah, tuh mukanya nih, British Shorthair. Indo Shorthair lah. Gracias.